Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Global Hijrah malam ini bersama saya Zaim Zamani. Tanggungjawab negara Arab terhadap isu Gaza sedikit berfungsi minggu ini. Ia selepas pelan yang dibentangkan di Kaherah selasa lalu untuk pembinaan semula Gaza tanpa pemindah rakyatnya diluluskan. Usul itu kemudian mendapat sokongan OIC yang bersidang di Jeddah semalam. Dan hari ini, empat sahabat baik Israel-Amerika pula menyatakan sokongan terhadap pelan yang dianggarkan menelan belanja kira-kira 234 bilion ringgit. Kurang rasa apa reaksi Trump dan Netanyahu melantun ataupun tidak. Perancis, Itali, Jerman dan Britain dalam satu kenyataan bersama bersetuju dengan langkah yang diusul Mesir untuk bina Gaza tanpa sebarang pengusiran dan menjejaskan hak rakyat Palestin. Dalam kenyataan itu, negara Eropah berkenaan menyatakan pelan tersebut realistik dan munasabah dan menjanjikan sesuatu jika berjaya dilaksanakan. Ia sekaligus dapat memperbaiki kehidupan rakyat Gaza yang sehingga kini semakin tertekan dengan tindakan Zionis dan Amerika. Amalat Mesir bertahun dengan dua-dua daulat Palestin yang syakir dan muasasat yang berlaku pada barulah khidmat yang berlaku لإعادة إعمار قطاع غزة دون تهجير للفلسطينيين تبدأ بعمليات الإغاثة العاجلة والتعافي المبكر وصولا لعملية إعادة بناء القطاع وتدعو مصر إلى اعتماد هذه الخطة في قمتنا اليوم وحشد الدعم الإقليمي والدولي لها فهي خطة تحفظ للشعب الفلسطيني حقه في إعادة بناء وطني وتضمن بقائه على أرضه Cadangan Mesir ini juga merangkumi penubuhan sebuah jawatan kuasa pentadbiran terdiri daripada teknokrat Palestin yang bebas dan profesional bertanggungjawab mentadbir Gaza selepas perang berakhir. Pelan ini sudah semestinya tidak diterima Donald Trump yang bercita-cita mahu mengubah semenanjung Gaza menjadi Riviera Asia Barat. Adik angkat sejahat Benjamin Netanyahu mentah-mentah tolak usul tersebut kerana rancangan itu Katanya gagal menangani situasi sebenar yang berlaku pada 7 Oktober 2023. Namun diharap pelan mesir ini bukanlah hanya kata-kata dan dokumentasi di atas kertas. Sebabnya, umum tahu jika tiada tindakan, usul ke, perbincangan ke, rancangan ke, ia hanya akan menjadi omongan kosong dan berlalu pergi. Ibarat cakap berdega-dega, tai tersangkut di gelegar. Biarlah kali ini negara Arab dan OIC tidak lagi menjadi boneka. Mereka perlu membuktikannya dan tegas dalam pelaksanaannya. Dan Donald Trump dengan ugutannya memang tidak dapat dipisahkan. Pemimpin paling angkuh di muka bumi ini tak habis-habis bagi kata dua dan mengancam Hamas. Kamis lalu, Trump melahar supaya Hamas membebaskan tawanannya termasuk rakyat termasuk empat rakyat Amerika dan keluar dari wilayah terpenjara itu atau Gaza akan terima akibat yang dahsyat. Trump melalui platform Truth Sosialnya memberi amaran akhir kepada pejuang Islam di Gaza untuk tidak melengahkan pembebasan tebusan dan jika tidak, Hamas dan Gaza akan menanggung malapetaka penyokong tegar Israel itu terus berikrar akan menghantar segala keperluan kepada Tel Aviv bagi menyelesaikan kerja mereka di Gaza sekiranya Hamas enggan tunduk dengan arahan tersebut penyangak itu turut mengugut rakyat Gaza dengan mengatakan masa depan indah menanti mereka namun ia tidak akan berlaku sekiranya tebusan terus ditahan dan mereka akan mati tak malunya Trump menghalau tuan tanah yang sepatutnya berambus dari dunia ini adalah Benjamin Netanyahu, tentera rejim Zionis dan rakyat Israel. Peta Tel Aviv pun tak sepatutnya wujud dalam globe. Sementara itu, Hamas mendakwa ancaman Amerika Syarikat itu sebenarnya sebagai menyokong kepada tindakan Benjamin Netanyahu yang mahu menghentikan gencatan senjata. Namun, Hamas berkata, jalan terbaik untuk membebaskan baki tawanan adalah meneruskan fasa kedua rundingan tetapi perlulah mengikuti syarat yang telah ditetapkan. Washington sepatutnya bertanggungjawab mendesak Israel untuk mematuhi rundingan namun ia berlaku sebaliknya. Bagaimanapun hari ini, Hamas terus mendesak supaya rundingan kedua perjanjian gejatan senjata dimulakan serta-merta supaya semua tebusan dapat dibebaskan, perang ditamatkan dan tentera Jim berambus dari bumi Syam. Alhamdulillah bertemu kembali. Dalam tempoh seminggu ini, Israel berterusan buat ona. Penjenayah itu melakukan sekatan kemasukan bekalan bantuan ke Gaza sehingga kini sejak ahad lalu. Tindakan itu dilihat cuba menjadikan kebuluran sebagai senjata perang untuk membunuh rakyat di wilayah itu. Macam-macam jawapan dangkal diberi apabila dunia mendesak perbuatan jahat itu dihentikan. Apa lagi muslihat dan helah Zionis untuk menguasai Gaza? Tel Aviv berkata tindakan itu sebagai tindak balas dan beri tekanan kepada Hamas selepas kumpulan pejuang Islam itu enggan menerima cadangan Israel yang mahu tempoh gejatan senjata fasa 1 dipanjangkan. Macam manalah Hamas tak tolak Tel Aviv mahu fasa 1 gejatan senjata diteruskan selama 6 minggu lagi supaya semua baki 59 tawanan rakyatnya dilepaskan. Lepas dah selamatkan semua tebusannya, Apalagi keperluan ke fasa kedua. Langkah itu seperti ada udang di sebalik batu. Ramai melihat tindakan Israel itu hanya mahu meneruskan perang selepas menyelamatkan semua tawanannya Sementara itu, kumpulan Husi mengancam untuk meneruskan serangan ke atas Israel jika negara haram itu tidak menghentikan sekatan bekalan ke Gaza. Pemimpinnya Abdul Malik Al-Huti berkata, hanya memberi tempoh empat hari kepada Tel Aviv <applause> اذا استمر العدو الاسرائيلي بعد الاربعه ايام في منع دخول المساعدات الى قطاع غزه واستمر في الاغلاق التام للمعابر ومنع دخول الغذاء والدواء الى قطاع غزه فاننا سنعود لاستئناف عملياتنا البحريه ضد العدو الاسرائيلي Tindakan kejam rejim Tel Aviv ini mengheret semula penduduk Gaza ke situasi yang pernah dilalui mereka sepanjang 15 bulan genosid. Kesan daripada sekatan itu juga, harga barang di Gaza naik berganda. Ketika ini rakyat Gaza bergelut untuk hidup tanpa bekalan makanan dan ubat-ubatan dan terpaksa bergantung kepada belas ihsan masyarakat antarabangsa. Walaupun tindakan Israel itu dikecam dunia, Namun negara haram itu hanya memekakkan telinga dan membutakan mata. Sekian kepada Ali Jerah malam ini. Nantikan kupasan isu ummah dan antarabangsa minggu depan. Saya Zaim Zamani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam.